Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tecware hantar dua casing terbaru mereka untuk saya review. Cuma kenapa anda nampak sebiji saja di tepi saya ni ialah sebab kedua-dua casing ni dia 90% sama. Dia punya bentuk sama, dia punya rupa paras sama, dia punya saiz sama. Yang membezakannya adalah dia punya aksesori sahajalah. So yang pertama kita ada Tecware Nexus Air TG, yang mana TG tu anda pun tahu dia refer kepada tempered glass. Manakala satu lagi kita ada Tecware Nexus Air Steel, yang mana steel tu dia refer dia punya side panel tu diperbuat dari besi lah. So air di dalam Tecware Nexus Air, nama Tecware Nexus air tu refer kepada airflow. Sebab apa? Sebab tak apa, nanti saya cerita dengan lebih detail nanti. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada di tepi dia. Dalam video kali ini saya akan review secara detail Tecware Nexus Air TG. Jom. Sebelum saya sambung kenapa Tecware Nexus Air tu dia refer kepada airflow, kita tengok dulu design dia dengan lebih dekat. Mana tahu anda pun dah boleh teka kenapa air tu refer kepada airflow. Maka inilah dia Tecware Nexus Air, yang mana casing ni bersize 80X. Dia besar. Macam saya bagi tahu tadi, kalau Tecware Nexus Air TG dia datang dengan tempered glass dekat tepi, kalau steel dia datang dengan side panel besi. Front panel casing ni diperbuat dari jejaring secara total. Jadi udara boleh keluar masuk dengan sangat baik. Logo atau emblem Tecware ada dekat bahagian bawah front panel ni. IO front panel dia ada dekat bahagian top panel dan disusun kemas secara menegak ke belakang. Casing ni kan dia datang dengan power button, reset button, dua USB 3.0 dan juga audio jack. Of course, dekat top panel ni pun dia ada bagi kepada kita satu magnetic filter yang bersaiz 280mm. At this point, saya rasa anda dah boleh agak kenapa air tu refer kepada airflow. Yes, sebab dia punya front panel tu dia datang dengan full mesh, dia datang dengan full jejaring, so udara boleh keluar masuk dengan sangat senang. But bukan itu saja, sebab casing ni dia dah datang dengan 4 biji Tecware Orbis. 3 bahagian hadapan dan 1 di bahagian belakang. Menariknya, keempat-empat fan ni boleh disambung menggunakan power cable ataupun PWM connector ke motherboard. So, user boleh control speed fan dia. Basically, kat top panel ni kita boleh mount 2 kipas yang bersaiz 120mm ataupun 140mm. Then, kita boleh tambah 2 lagi kipas 120mm atas PSU cover dia ni kalau kita nak. Cuma nampak semak lah. Alright, kompartmen dalaman casing ni memang luas. Grafik kad yang paling panjang kita boleh pasang ialah 350mm dan PSU yang paling tinggi kita boleh lekat kat motherboard kita ialah 165mm. Jarak antara top panel dengan motherboard pun jauh, 65mm, dan jarak antara motherboard tray ke kipas pula saya ukur 35mm. So memang tak ada masalah kalau anda nak pasang AIO cooler macam Tecware Mirage 240 ni. Untuk storage pula, dia bagi kepada kita satu removable cache untuk harddisk 3.5 inci dan kita boleh letak 2 biji SSD 2.5 inci kat belakang motherboard tray. Kemudian last kali tentang cable management. Basically, lubang-lubang laluan kabel memang banyak. Tempat ikat kabel tu pun berada di posisi yang betul pada hemat saya. Dan yang penting, dia terus datang dengan rubber grommet. So, belt kita tu memang nampak kemas habis. Habislah. Ruang belakang motherboard tray pun tebal 25mm. Jadi senanglah untuk kita kumpulkan kabel banyak-banyak dan ikat untuk tujuan kabel management. So, settle review Tecware Nexus Air TG ni. Saya nak highlight kepada anda yang harga untuk Tecware Nexus Air TG ni ialah RM169 sahaja, which is saya personally merasakan harga dengan apa yang dia offer kepada kita ni ridiculous gila. Bayangkan RM169 anda dapat sebuah casing bersaiz 80X, lepas tu datang dengan 4 biji fan PWM, lepas tu dia ada lengkap dengan dia punya PSU cover, datang dengan magnetic filter, lepas tu dia datang dengan rubber grommet untuk dia punya accessory untuk tutup kabel, untuk tutup laluan kabel management tu. So
RM169 memang lengkap. Oh, saya lupa nak highlight, saya lupa nak bagi tahu kepada anda yang dia punya PCI expansion dekat belakang ni jenis reusable. Maksudnya bila kita cabut untuk masukkan graphic card dan katakan kita tak nak guna graphic card, kita boleh masukkan balik. Kita boleh tutup balik dia punya PCI expansion. Seriously, RM169 dengan semua benda ni memang berbaloi habislah. Dan macam saya bagi tahu kepada anda, dia datang dengan satu lagi variasi yang mana dia bukan tempered glass, dia datang dengan side panel jenis besi. Harga dia murah RM10 saja, RM159, which is saya rasa lagi berbaloi untuk anda beli Tecware Nexus Air TG inilah. So itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Bye-bye. Jumpa lagi.